Welcome to part 2. Baiklah, ini adalah barang-barang yang kita perlukan untuk tutorial ini. So, bersambung daripada part pertama kita, kita telah menyediakan axis line beserta solidering. So, kita akan memasang mata kail pada axis line ini. So, perkara pertama yang kita perlu buat ialah cari titik hitam yang kita tandakan seperti dalam part 1 dan kita leperkan menggunakan plier. Ini akan memudahkan kita memasukkan mata kail ataupun menembuskan mata kail nanti. Baiklah, seterusnya kita akan mengambil mata kail. Di sini saya menggunakan saiz mata kail 4/0 dan kita ambil mata kail tersebut dan kita tembuskan pada bahagian leper seboleh-bolehnya pada titik yang berwarna hitam tersebut, selari dengan titik berwarna hitam tersebut. Kemudian kita tembuskan sehingga habis. Seterusnya kita ambil vise kita dan kepitkan mata kail kita pada vise. So, boleh juga menggunakan vise DIY terpulang kepada keselesaan masing-masing. So, ikatan pertama yang kita akan lakukan adalah ikatan tanpa tinsel. So, pertama sekali kita ambil thread dan bobbin kita dan kita gulung melalui pangkal mata kail. So, lapisan ini adalah bertujuan untuk memberi cengkaman atau grip kepada ikatan kita nanti. So, lebihan tali thread kita potong dan kita teruskan menggulung. So, bagaimana mengetahui bila masanya untuk berhenti menggulung? So, di sini kita akan gunakan penyukat DIY, yaitu boleh sukat mengikut keselesaan masing-masing. So, saiz yang saya gunakan ialah 1 cm. So, apabila sudah gulungan saya mempunyai jarak 1 cm, so saya akan berhenti menggulung dan kita bergerak ke langkah seterusnya, yaitu mengambil lebihan axis line dan kita letakkan di atas dan menggulung ke arah berlawanan. So, kita balas balik ke arah pangkal. So, pastikan lebihan axis line tersebut akan berada di sebelah atas supaya ikatan kita dan gulungan kita akan menjadi lebih kemas setelah siap nanti. Baiklah, setelah itu kita potong lebihan axis line menggunakan gunting mengikut jarak ataupun keselesaan masing-masing, dan kita teruskan menggulung ke arah pangkal.
Baiklah, kemudian kita ambil sedikit 3 second glue dan kita letakkan pada bagian atas. So tidak perlu banyak, hanya 2-3 titik sahaja. Kemudian kita ambil assist line bahagian yang lagi satu dan kita pastikan gelung kita nampak gelung tu. Jangan gelung solitering tu kita harus nampak dan jangan bagi dia melintang. So seterusnya kita gulung pada bahagian pangkal dan teruskan menggulung dengan ketat dan pastikan gelung itu menghadap kita, gelung solitering menghadap kita supaya pada hujung nanti mata-kal tersebut akan menjadi bentuk love apabila kita telah ikat kedua-duanya. So fungsi kita meletakkan gam itu tadi adalah supaya ikatan kita akan lebih kuat dan lebih mencengkam. So kemudian kita balas balik dan ini adalah gulungan finishing. So pastikan kita menutup semua lapisan assist line tersebut supaya ia akan nampak lebih kemas. So kalau ada ternampak lapisan bawah assist line itu, kita tutup menggunakan thread ini. So pastikan Anda menggulung dengan rapat dan serapi yang mungkin untuk hasil yang lebih comel. So peringatan untuk teknik ini, teknik yang saya gunakan ini, kita bermula daripada pangkal dan kita akan menghabiskan ikatan kita di bahagian pangkal juga. So kemudian kita buat gelung dan kita simpul sebanyak 3 ke 4 kali berdasarkan keselesaan masing-masing. So biasanya saya gunakan 4 kali lah, takut yang sekali itu terlepas, so ada lagi backup 3 kali. So jangan ikat terlalu kuat ataupun menarik terlalu kuat, takut thread Anda putus. Kemudian kita gunting dan kita akan bergerak ke langkah seterusnya. So langkah kita yang seterusnya ialah kita akan menggunakan mancis untuk membakar dan menghilangkan sisa-sisa benang yang terkeluar. So jangan bakar terlalu lama, takut thread Anda putus. So hanya lalukan api tersebut secara sekejap sehingga Anda berpuas hati dengan pembakaran tersebut. So seterusnya kita menggunakan 3 second glue ataupun gam gajah dan kita letakkan gam tersebut pada semua bahagian thread ataupun hanya beberapa titis terpulang kepada keselesaan masing-masing. So ini akan memastikan ikatan kita ataupun gulungan kita akan kekal pada tempatnya dan lebih mencengkam dan lebih padu dan lebih kuat. Baiklah, setelah kita gam thread tersebut tadi, so kita akan menjemur sehingga gam tersebut kering. So ini adalah cara ikatan mata kail tanpa tinsel. So tinsel tu bulu-bulu lah kalau biasa orang panggil dia. So semoga tips ini membantu Anda semua. Baiklah,
kita. So sekarang kita kembali untuk mengikat mata kail yang kedua. So ini adalah ikatan dengan tinsel, di mana kita menyertakan tinsel pada ikatan kita. So seperti bahagian pertama tadi, so kita cari titik hitam tersebut dan juga kita leperkan. Kemudian kita ambil mata kail kita dan kita tembuskan ataupun tucuk pada bahagian leper tersebut selari dengan titik hitam kita untuk lebih tepat mengikut sukatan yang kita lakukan di bahagian 1 tutorial ini, di part 1 lah. Oke, so kita lekatkan kepada vise. So seterusnya kita akan mengikat. So cara permulaan untuk ikatan dengan tinsel ini adalah sama seperti cara ikatan tanpa tinsel. So kita ambil thread kita. So di sini saya menggunakan thread UTS lah, daripada UTS Tackle 120D berwarna oranye. So tuan-tuan semua boleh memilih thread berlainan warna mengikut keselesaan masing-masing dan juga ketebalan berbeza mengikut keselesaan masing-masing. So seperti biasa kita start daripada pangkal mata kail dan kita akan berhenti menggulung mengikut sukatan 1 cm tadi. Baiklah, setelah mencapai 1 cm, so kita letakkan lebihan assist line di bahagian atas dan kita ikat secara ketat. So pastikan dia berada di bahagian atas supaya ikatan kita akan menjadi lebih kemas. Kemudian kita ambil lebihan assist line dan kita gunting mengikut keselesaan masing-masing dan kita teruskan menggulung kembali ke arah pangkal. Kemudian kita ambil gum 3 second glue dan kita gamkan pada bahagian atas supaya thread kita akan lebih mencengkam dan lebih grip. Hanya 2-3 titis sudah memadai.
Seterusnya kita ambil bahagian axis line lagi satu dan pastikan gelung solid ring adalah menghadap kita. Kita boleh nampak gelung tersebut. So dengan ini di akhir tutorial ini kita akan mendapat bentuk mata kail yang berbentuk glove, di mana mata hook itu akan bertemu sesama sendiri dan kita teruskan menggulung. So setelah tiba di penghujung, kita ambil sedikit tinsel yang telah kita gunting. Di sini saya menggunakan tinsel berwarna hijau dan kita letakkan di bahagian atas dan kita gulung sekuat dan serapi yang mungkin supaya tinsel ini tidak akan terlepas apabila kita menggunakannya nanti. So pastikan Anda mengikat serapi dan sekuat yang mungkin. So bagi ketat. So di sini terpulang kepada tuan-tuan jika ingin menggunakan tinsel ataupun fiber flasher. So untuk tinsel dia lebih mencengkam dan sedang diikat, tetapi dia tebal. Dan kalau kita menggunakan fiber flasher, dia lebih licin, so dia akan melalui thread tersebut. So kita boleh letakkan sedikit gam 3 saat 3 second glue dalam setitik 2 supaya dia akan stay dekat tempat dia. So semasa mengikat, hati-hati dengan hook ini, takut dia akan terkait atau tersangkut pada tangan Anda. So Anda boleh cari tempat ataupun meletakkan polystyrene di mata kail bawah tersebut supaya tidak mengenai tangan Anda ketika Anda mengikat. So apabila telah tiba di pangkal, so kita akan teruskan menggulung sebanyak 2 lapis lagi. So ini adalah lapisan pertama sebelum kita habis. So di lapisan ini kita perlu menutup semua bahagian axis line yang masih kelihatan dan juga bahagian tinsel yang masih kelihatan supaya ia akan nampak lebih kemas. Dan juga setelah itu kita akan sampai di bahagian terakhir, yaitu lapisan terakhir, di mana kita akan membuat gulungan finishing, di mana kita akan mengikat serapi dan serapat yang mungkin supaya ia akan nampak lebih comel. So pastikan Anda menutup semua lapisan axis line di bawah yang masih kelihatan dan juga lapisan tinsel yang masih kelihatan. So supaya dia akan nampak lebih cantik, lebih molek. So ingat, kita bermula di pangkal dan kita akan berakhir di pangkal juga. So kemudian kita matikan dengan menyimpul sebanyak 3 ke 4 kali. So kita pulang kepada keselesaan masing-masing.
seperti biasa saya selalu guna 3 atau 4 ke kadang 5. So ini akan memastikan ikatan kita tidak akan terbuka. So kemudian kita ambil gunting dan kita potong lebihan, dan kita telah hampir siap. So seterusnya kita akan mengambil mancis atau lighter dan kita akan melalukan api di bagian gulungan kita. So ini untuk membuang sisa-sisa benang yang terkeluar supaya ia akan nampak lebih kemas. So jangan bakar terlalu lama karena ini akan menyebabkan thread Anda putus. So just lalukan api secara sekejap sahaja. So selepas kita membakar tadi, so kita gunakan gam 3 saat 3 second glue atau gam gajah untuk memastikan ikatan kita itu kuat dan utuh dan tidak terurai. So just letak sekeliling gulungan tersebut. So setelah habis kita meletakkan gam itu, so kita boleh jemur dan kita boleh bergerak kepada langkah seterusnya, yaitu untuk finishing, di mana Anda boleh trim ataupun potong tinsel tersebut mengikut panjang yang bersesuaian, dan juga kemudian Anda letakkan UV epoxy resin supaya ikatan Anda akan lebih kemas dan akan nampak lebih glossy dan akan nampak lebih cantik. Baiklah, itu adalah konklusi pada tutorial kita, dan jumpa Anda semua di video yang akan datang. Sekian dan terima kasih.